Oke, tajuk kajian tindakan saya adalah penggunaan MyScience Notebook dalam semua topik tingkatan 4 bagi kelas 5 anggrek. Refleksi pengajaran dan pembelajaran. Didapati murid dapat skor kertas 2 dengan lebih baik tapi lemah dalam kertas 1. Murid tidak mengulang kaji nota sedia anda. Mungkin disebabkan kerana terlalu banyak perkataan dan mereka berasa tidak berminat untuk belajar. Murid tidak dapat ingat apa yang dibaca kerana fakta dalam nota yang sedia anda terlalu banyak perkataan. Fokus kajian. Menarik minat murid membaca dan mengulang kaji dengan nota sains yang dihasilkan sendiri ikut kreativiti, iaitu MyScience Notebook. Ia juga dapat mengingati fakta sains dengan lebih baik. Objektif kajian saya, objektif umum, meningkatkan pencapaian murid dalam kertas 1 dengan penggunaan MyScience Notebook dalam semua topik sains tingkatan 4. Objektif khusus, mengenal pasti keberkesanan MyScience Notebook dalam membantu murid mengingati fakta-fakta dalam mata pelajaran sains. Membantu murid meningkatkan daya ingatan, menambah keyakinan dan memantapkan prestasi mereka dalam menguasai semua topik yang dipelajari. Kumpulan sasaran kajian saya. Kumpulan sasaran terdiri daripada 10 orang murid, iaitu 5 orang lelaki dan 5 orang perempuan dari kelas tingkatan 5 anggrek yang skor kurang daripada 30/50 soalan dalam kertas 1 dan skor 45/70 ke atas dalam kertas 2 dalam peperiksaan akhir tahun tingkatan 4 2018. Pelaksanaan kajian. Selepas memilih 10 orang pelajar murid tersebut, ujian pra diberikan iaitu sebanyak 50 soalan objektif untuk mengesan sama ada pelajar itu boleh faham atau ingat berapa banyak fakta sains dalam tingkatan 4. Dengan ini, guru telah memperkenalkan nota kreatif, iaitu MyScience Notebook. Murid diminta membawa kertas warna, pensel color, untuk membuat nota kreatif bab 2 di dalam kelas. Lepas ini, murid diminta untuk membaca semua bab dari bab 2 hingga bab 8 dan membuat nota kreatif dalam MyScience Notebook untuk semua bab tingkatan 4 dalam masa 3 minggu. Lepas ini, murid diberi masa 2 minggu untuk mengulang kaji dengan nota kreatif yang dihasilkan oleh mereka sendiri. Lepas itu, ujian pos 1 diberikan, iaitu soalan yang sama 50 soalan objektif yang sama dengan ujian pra. Selepas seminggu, ujian pos kedua diberikan juga yang merangkumi semua topik tingkatan 4. Semua nota belajar dinilai oleh guru dari segi kekemasan, kreativiti dan ketepatan maklumat. Saya juga menyediakan dan memberikan hadiah galakan kepada 3 nota kreatif iaitu MyScience Notebook yang paling baik. Dan MyScience Notebook itu juga dikongsikan dengan kawan-kawan juga dalam kelas supaya kawan-kawan lain juga boleh menggunakan kaedah ini untuk membuat nota mereka sendiri untuk ulang kaji. Okey, ini adalah perbandingan skor antara ujian pra, ujian pos 1 dan pos 2. Didapati bahawa dalam ujian pra, 9 pelajar daripada 10 kumpulan orang dalam kumpulan sasaran mendapat kurang daripada 30/50 untuk soalan objektif. Lepas ini, ujian pos 1, didapati 8 pelajar telah mendapat lebih daripada 30/50, di mana salah seorang mendapat lebih daripada 40 yang betul. Ujian pos 2, 9 orang pelajar mendapat lebih daripada 30 soalan objektif yang betul dan di mana 2 daripada mereka mendapat lebih daripada 40 soalan objektif yang betul.
Penggunaan Mindsize Notebook telah membantu murid untuk men-score kertas 1. Perbandingan keputusan kumpulan sasaran dalam peperiksaan akhir tahun tingkatan 4 2018 dengan SPM 2019. TOV itu kita ambil akhir tahun tingkatan 4 2018 di mana 2 orang mendapat A minus, 5 orang daripada kumpulan sasaran mendapat B plus dan 2 mendapat B dan 1 mendapat C plus. Dalam keputusan SPM 2019 yang sebenarnya di mana salah seorang daripada kumpulan sasaran mendapat A plus, 5 orang mendapat A dengan 4 orang mendapat A minus. Didapati bahawa semua daripada 10 orang dalam kumpulan sasaran mendapat sekurang-kurangnya A minus ke atas. Ini menunjukkan bahawa penggunaan Mindsize Notebook telah membantu proses mengingat fakta belajar dalam sains bagi topik tingkatan 4. Dan mereka juga diminta menggunakan teknik yang sama untuk membuat semua topik dalam tingkatan 5. Refleksi kajian. Didapati bahawa dengan menggunakan Mindsize Notebook, ini telah meningkatkan daya ingatan dan kefahaman murid dalam semua topik sains. Guru juga perlu kreatif dalam pengajaran dan pembelajaran yang berpusatkan murid supaya menjadi lebih berkesan dan bermakna. Dan guru juga perlu mengambil inisiatif untuk memajukan diri dengan berbagai kaedah mengajar dalam pembelajaran abad ke-21. Dan guru juga perlu lebih peka terhadap masalah yang dihadapi oleh murid-murid, di mana berbagai kaedah boleh diperkenalkan dan digunakan dalam kelas yang berlainan untuk membantu murid-murid men-score dalam SPM. Ini adalah contoh nota Mindsize Notebook, di mana pelajar menggunakan kertas warna, pen yang berwarna dengan pembahagian ruang yang kreatif. Nah, ini adalah contoh yang lain. Penggunaan grafik dengan warna telah membantu belajar mengingati lebih banyak fakta sains untuk skor kertas 1. Nah, ini contoh seterusnya. Nah, ini contoh yang hanya menggunakan warna dengan lukisan. Ini sahaja pembentangan saya. Sekian, terima kasih.